Nabi Musa lawan ahli sihir dalam keadaan ahli sihir ambil tali, dia lempak depan Nabi Musa. Tali tadi berupa menjadi ular, berkodek-kodek dia depan orang. Orang tengok, ai ini ular. Orang nampak, yang ni ular. Tetapi bila Nabi Musa kentukkan tongkat Nabi Musa, ular tadi berubah, tongkat tadi berubah menjadi ular. Kalau yang ular ahli sihir hanya bergerak-gerak sebab dia tali, dia bukan ular. Tapi tongkat Nabi Musa boleh telan, makan ular-ular yang lain tadi tu. Ahli sihir terus kata, yang ni bukan sihir, yang ni mukjizat. Sujud dia dekat Allah Ta'ala. Dia kata apa? Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Kami beriman dengan Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Untuk cerita dekat tuan-tuan tentang keajaiban Al-Quran. Walaupun saya tahu saya bukan orang yang pandai, yang alim cerita benda ni. Cuma kita kongsi sikit sahaja. Poin dia malam ni ialah sekelip mata. Itu poin kita nak cerita malam ni. Sebab apa? Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Allah kata, kalau nak jadi kiamat itu kalamhil basar au huwa aqrab. Sadaqallahul azim. Allah kata dalam Quran, kalau nak jadi kiamat, kalamhil basar au huwa aqrab. Kalau nak jadi kiamat sekelip mata sahaja, musnah habis, ataupun lebih cepat daripada sekelip mata. Maknanya sebelum mata berkedip sekejap sahaja, musnah habis alam ini. Dia jadi al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah yauma yakunun nasu kal farashil mabsus wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Bukit jadi macam bulu-bulu berterbangan. Maknanya apa? Hancur, musnah. Macam mana cepat dia? Kalamhil basar, sekelip mata saja. Jadi cerita sekelip mata ni nak cerita kena ada contoh dalam Quran. Baik. Ada tak proses sekelip mata di dalam Al-Quran selain kiamat? Ada. Ada. Apa dia? Perpindahan istana Balqis daripada Sana'a Yaman bawa mai ke Baitul Maqdis di belah utara. Yaman belah selatan, Palestin belah utara. Daripada selatan ke utara, Allah gerakkan dia dalam sekelip mata, istana itu sampai. Ini cerita dia. Bila kita cerita lagu tu, ayahanda dan bunda muslimin muslimat, dalam Quran dia cerita banyak cerita-cerita ajaib. Banyak cerita-cerita ajaib. Contohnya Nabi Ibrahim, Allah lempak masuk dalam api. Api kita tahu sifat dia membakar, tapi Allah boleh kata dekat api, ya nar kun bardan wasalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadi sejuk untuk Nabi Ibrahim. Api tadi jadi macam aircon. Kita pula terbalik, ada aircon rasa panas pula. Tuan-tuan tak rasa panas? Rasa panas ke? Balik. Ini api menjulang-julang, bakar, besar tu, gerum-gerum. Orang bukan boleh pergi dekat. Dia kena ambil yang tempat baling batu masa orang perang tu, baling Nabi Ibrahim masuk dalam tu. Sebab apa? Api besar menjulang, rom. Api tu siapa pun tak boleh pergi dekat. Maknanya kalau nak lempak pakai tangan ya, Nabi Ibrahim tak sampai. Dia kena lempak pakai benda tu. Lempak, dum, jatuh Nabi Ibrahim. Sehelai baju pun tak terbakar. Yang panas ni, yang dekat luar ni, yang tak boleh pergi dekat. Yang duduk dekat dalam macam dalam aircon sahaja. Pasal Allah kata ke api, hai api. Pasal api itu makhluk Allah. Hang sejuk untuk Nabi Ibrahim. Api dengar cakap. Api dengar cakap.
dia duduk sejuk Nabi Ibrahim. Habis sekian masa, Nabi Ibrahim berjalan keluar sehelai, secebis, sikit daripada baju pun tak terbakar. Pelik, tapi ada dalam Quran. Pisau sifat dia memotong, betul? Pisau ni sifat dia potong. Jangan kata potong daging. Kita tersilap buat kat tangan kita pun boleh berdarah tangan kita. Ketah tu kalau kita letak pisau, baru beli pisau lipat blade tu kan, kita tarik lagu tu dia terbelah. Pisau sifat dia memotong. Tapi Allah kata kepada Nabi Ibrahim, hai Nabi Ibrahim, sembelih anak kamu. Dibaringkan Nabi Ismail, diambil pisau yang tajam. Saya ingat lagi masa saya kecil-kecil duduk dekat pondok tu, dengar tok guru duk cerita, tok guru kata apa, pisau Nabi Ibrahim tu nak kata tajam tak tajam tu, kalau dibelahkan kepada batu pasti akan ada kesan dia sebab terlalu tajam pisau itu. Tapi bila ditarik ke tengkuk Nabi Ismail, zap, Nabi Ismail tengok tak ada darah, tak potong. Pasal Allah nak tengok buat tak buat, Allah nak bagi tahu dekat pisau yang memotong, jangan potong leak para nabi. Sama macam serigala Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kan ditangkap, Nabi Yusuf abang-abang dia tahu masuk dalam perigi, depa ambil sekok serigala abang-abang dia, bagi tahu dekat siapa nama ayah dia Nabi Yaqub. Ayah buat-buat menangis. Dalam Quran kata aisya'an yabkun, pura-pura menangis ayah, hak ni lah serigala yang makan usup. Dia kata lagu tu, serigala itu kalau tuan-tuan buka kitab-kitab kuning, dia kata apa? Sesungguhnya haram bagi aku memakan daging para nabi. Jadi pisau yang sifat memotong tadi tu tak potong kulit Nabi Ismail. Pasal Allah kata, jangan, aku nak turunkan kibas yang besar, pisau yang sama guna untuk sembelih, kibas yang Allah ganti. Boleh pula. Pelik. Tapi cerita tu ada dalam Quran. Tuan-tuan jangan balik cuba, putus jari nanti. Dia kata, nama nampak Ibrahim Ismail tu ada dah. Hai, jangan cuba, jangan cuba buat lagu tu. Dia sembelih tu, oi, jangan buat pasal tak mau. Baik. Alright. Ayahanda dan bonda muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian. Okey, tengok saya. Bila dalam Al-Quran ada cerita perkara-perkara yang ajaib, adakah dia nak cerita kepada kita tentang benda-benda yang sihir? Tak. Maknanya hari ini bila kita sebut tajuk dia keajaiban Al-Quran, jauh sekali daripada sihir. Sebab dalam Quran juga yang cerita macam mana Nabi Musa lawan dengan ahli sihir. Nabi Musa lawan ahli sihir macam mana tuan-tuan? Nabi Musa lawan ahli sihir dalam keadaan ahli sihir ambil tali, dia lempak depan Nabi Musa. Tali tadi berupa menjadi ular, berkodek dia depan orang. Orang tengok, ini ular. Orang nampak, yang ni ular. Tetapi bila Nabi Musa kentukkan tongkat Nabi Musa, tongkat tadi berubah menjadi ular. Kalau yang ulang ahli sihir hanya bergerak-gerak sebab dia tali, dia bukan ulang. Tapi tongkat Nabi Musa boleh telan, makan ulang-ulang yang lain tadi tu. Ahli sihir terus kata, yang ni bukan sihir, yang ni mukjizat. Sujud dia dekat Allah Ta'ala. Dia kata apa? Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Kami beriman dengan Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Sebab apa? Membezakan antara sihir dengan mukjizat. Sihir, kalau tali tadi, dia bergerak-gerak saja, nampak macam ulang. Tongkat mukjizat, bertukar jadi ulang, dia makan tali-tali yang lain tadi. Kalau tali ahli sihir mana boleh makan? Ni, saya kena sebut tuan-tuan. Saya tak sangka benda ini akan jadi, tapi Al-Quran adalah bekalan akhir zaman ayahanda dan bonda.
dalam bekalan akhir zaman itu ada cerita Nabi Musa yang paling banyak. Dalam cerita Nabi Musa paling banyak, benda yang paling banyak adalah cerita pasal Nabi Musa lawan ahli sihir. Untuk pengetahuan tuan-tuan, lanilah yang paling banyak orang duk buat silap mata. Dulu kalau tuan-tuan perasan, bila buat saja pertandingan bakat, semua pakat menyanyi dan menari. Sekarang semua pakat buat silap mata pula. Pakat buat silap mata semua lah ni. Jadi apa proses kita nak cerita keajaiban Al-Quran hari ini? Kita nak cerita kepada semua bahawa dalam Al-Quran ada 6,236 ayat, ada 30 juzuk, ada 114 surah. Dalam ini terrangkum banyak cerita ajaib. Salah satu yang kita nak cerita malam ni, satu saja. Apa dia? Sekelip mata. Kalau saya tanya tuan-tuan, tuan-tuan tengok saya daripada tadi berapa kali tuan-tuan berkelip mata? Oh, tak boleh jawab. Sebab kelipan mata ini satu benda yang bergerak secara automatik. Dia tak boleh kita kira. Mata berkedip, kadar kedipan mata tu kalau saya tanya tuan-tuan, tuan-tuan sendiri pun tak tahu bila kita kedip mata, bila kita celik mata. Yang penting bila orang tangkap gambar saja, orang akan kata, lah gambar tutup mata. Kita pun heran, bila kita tutup mata? Betul tak betul? Tapi gambar dalam gambar mata tutup. Tapi kita rasa macam kita tengok. Seolah-olah nak abang kata istilah paling faham kita, tak perasan. Jadi sebab tu Allah habaq kat kita, kiamat boleh jadi dalam keadaan kita tak perasan. Di malam ni saya nak ajak semua, jom kita ambil perasan sat, ambil beringat bahawa ada satu tempoh yang akan berlaku dan kita kena buat beberapa tindakan. Jadi hari ni saya nak bukti dulu. Yang pertama, dalam Allah kata kiamat yang berlaku dalam sekelip mata itu, ada tak dalam Quran cerita pasal sekelip mata? Jawab dia, ada. Itu adalah cerita Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman adalah anak kepada seorang Nabi. Nama dia Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud ada seorang anak, namanya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman, mukjizat dia ialah dia boleh faham semua bahasa binatang dan semua makhluk duduk di bawah pentadbiran Nabi Sulaiman. Sebagai contoh, orang tanya berkaitan tadi baca apa qasidah Isra' Mi'raj, Nabi naik buruk. Orang bincang, apa Nabi naik buruk, boleh ke tak boleh? Binatang lagu mana ni, ada sayap tak ada sayap, terbang lagu mana? Saya kata jangan bincang teruk sangat. Kurang-kurang Nabi naik kenderaan nama buruk. Nabi Sulaiman naik angin, Allah sebut dalam Quran. Tak ada rupa, badan tak ada, kaki tak ada, apa tak ada. Allah kata kalau Sulaiman nak pergi tang mana, dia bagi tahu saja dekat angin, angin tiup saja dia pergi, dia akan sampai tempat tadi tu. Allah sebut dalam Quran. Benda yang tak ada rupa pun Allah boleh cerita dalam Quran. Nabi naik buruk, standard lah, semua orang naik kenderaan, betul? Haji punya buruk, bezanya hak kita punya buruk, pulah telinga dia baru dia nak jalan. Hak tu pun jenuh pulah. Kalau pulah teruk, dia putih wayar, tak jalan terus. Makna naik kenderaan benda normal. Tak payah kita nak bincang, nak kata ni Isra' Mi'raj betul tak betul, pelik tak pelik. Dah. Nabi Sulaiman dalam Quran Allah kata, angin pun bawa Nabi Sulaiman. Ke mana Nabi Sulaiman nak pergi? Boleh sampai. Angin. Yang kita tahu, ni saya lah umur 34, maknanya saya lahir tahun 84. Saya, orang kata kalau ikut zaman saya yang ada orang naik benda pelik-pelik ni, Son Goku saja. Dia duduk atas awan guling, orang panggil. Hak tu ya.
Hak ni Nabi Sulaiman naik angin. Pelik. Tapi Allah cerita dalam Quran. Hak ni tak ada siapa bincang pun. Sebab apa? Tak ramai orang baca Quran. Betul tak betul? Tak ramai orang baca Quran. Hak cerita Nabi Sulaiman naik angin pun tak tahu kata ada dalam Quran. Sebab itu siapa pun tak mau bincang. Jadi kalau kita kata Nabi Sulaiman naik angin pun boleh Allah sebut dalam Quran, naik buruk biasa. Betul tak betul? Boleh dapat nah? Okey. Dengan itu saya nak kata Nabi Sulaiman bukan sahaja angin, semut yang berbual itu pun dia boleh dengar perbualan dia dalam surah An-Naml. Sedang Nabi Sulaiman berjalan dengan tentera. Nabi Sulaiman ni raja. Bila kata raja, salah satu sifat raja, dia kena conquer tempat, dia kena jelajah, dia kena jajah tempat tu, kena jajah, kena jajah, kena jajah. Dia akan hantar burung hudhud. Burung hudhud akan terbang. Boom, terbang, dia tengok kawasan mana yang tak masuk Islam lagi, dia akan bagi tahu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman akan turun dengan tentera dia mengislamkan kawasan tersebut. Satu hari tengah Nabi Sulaiman duk berjalan,